bekas pemain bawah 20 tahun Argentina, Leonardo Rolón ganti tempat bekas pemain Australia ke Kelantan FC. Pemilik klub TRW Kelantan FC, Norizam Tukiman sebelum berkongsikan bakal membawa bekas penyerang Australia bakal dibawa masuk sebelum jendela perpindahan ditutup. Namun perkara di sebaliknya terjadi apabila beliau menyatakan bekas pemain Argentina bawah 20 tahun, Leonardo Rolón bakal menggantikan tempat bekas penyerang Australia itu. Pemain berusia 28 tahun itu bermain di posisi right winger atau right back, pernah membuat 9 penampilan bersama Argentina bawah 20 tahun. Pada awal karier bola sepak beliau bermain bersama kelab Vélez Sarsfield dan kali terakhir beraksi bersama kelab Liga Argentina Mitre. Beliau kini merupakan ejen bebas dan menerusi perkongsian Norizam Tukiman beliau bakal tiba ke Kelantan dalam masa terdekat. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.